มารีนาคุปริซิดิพะเดนฮาวิสไวเดชมันเจ้าอีกคนหนึ่งยามุขาก็ต้องเจ้าอีกคนหนึ่งเอาไปเลยเลยจริงๆเจ้าอีกคนหนึ่งถ่ายตามสมรจ์เพียงเดียนชิมาฮาวิสเกตต่อแล้วก็บันนี้เนี่ยจะทุกข์เลยเด็กเก๋บุตรเด็กก็ปักกังบุกเนี่ยเลยก่อนช้างยุ่งกี้ยุ่งอาปีรี Apple palm dia mahu di macam apa sih yang sila? Garden. Mungkin tadi kita kini napi memang bukan sih, sih. Wow, wow, wow. Kena sila itu sprinkler sila itu ada. Nangat itu cair topi punya. Apple palm dia melalui macam apple. Cao, tahu kuih tu. September itu ada mulak kan, langsir angkam. Nanti sudah lapu macam tu tadi, yes. Lapu susu kalian faktor ni ada ni aja. Winter ya kita mesti kan, ada mesti dah muka kita en aja mesti. Makan cerita. Tiang tangan handak tu tadi lah. Ceri pambisin ya, ma pambisin siru juga masa main macam kalle. Dah orang pun ni pan makai muktar eh. Weather di luar yang saya ni sendiri yang saya ni si FIFA game ni, game ni. Lagi semacam begini, lagi singcam begini, hai tak?